Hasrat dua beradik untuk memulakan penanaman pokok ganja tidak kesampaian apabila mereka ditahan bersama dua pokok ganja bernilai RM20,000. Ketua Polis Daerah Sibu Assistant Commissioner Zulkifli Suhaili berkata, kedua-dua suspek ditahan oleh sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Penjara Polis Daerah Sibu di sebuah rumah di Lorong Rambai. Katanya kedua-dua suspek iaitu seorang lelaki berusia 55 tahun manakala adik perempuannya berusia 50 tahun. Jadi hasil daripada pemeriksaan yang kita buat di rumah tersebut yang mana kita jumpai dua beg plastik di mana yang pasti adalah ganja dan satu beg mengandungi tanah dan juga ada balon kering dan kita syaki ganja. Dalam kes ini kita siasat di bawah seksyen 6 B antara dana berbahaya 1992. Katanya lagi polis juga menyita sebuah kenderaan jenis Honda yang bernilai RM80,000. Semakan rekod polis mendapati kedua-dua suspek tidak mempunyai rekod jenayah lampau dan ujian saringan air kencing yang dijalankan terhadap mereka didapati negatif dadah. Ini juga telah menjalankan reman ke atas kedua suspek untuk memantau kesihatan di mana reman sudah dalam hari pagi semalam selama 4 hari. Dalam jika disahkan kesalahan dalam kes ini di mana penjara seumur hidup dan juga sebatan tidak kurang daripada 6 sebatan. Katanya lagi pihaknya juga percaya akan ada tangkapan susulan berhubung kes dalam masa terdekat.